Pengeluaran Guru SP beri kesan kepada dana pelaburan negara. Assalamualaikum dan selamat malam. Berita tengah malam bersama saya Nazrif Ahmad Syukri. Perdana Menteri meminta agar mana-mana pihak berhenti menggunakan isu pengeluaran kumpulan wang simpanan pekerja KWSP sebagai moda politik. Tegasnya, situasi semasa ekonomi negara adalah lebih baik berbanding semasa sektor ekonomi ditutup akibat pelaksanaan perintah kawalan pergerakan PKP. Justru langkah alternatif kini dilaksana bagi membantu rakyat termasuk menerusi suntikan caruman RM500 kepada pencarum dengan nilai simpanan bawah RM10,000. Pengeluaran tambahan sekiranya dilaksana juga bakal memberi kesan kepada dana pelaburan negara. Kalau kita kalau begitu, saya tak akan izinkan orang yang RM10,000 ke bawah keluarkan, dia tak ada. Ada 70%. Itu punya dana RM10,000 ke bawah. Dia pencen anak pinak, anak isteri dia nak makan apa. Jadi kita kena fikir. Sebab itu saya ambil keputusan bagi RM500 seorang supaya tabung dia naik sikit. Beliau berkata demikian pada sesi soal jawab bersama belia pada program Youth Empowerment Fair 2023 di Ibu Negara. Monopoli Touch and Go mungkin dipertimbang semula kerana dilihat tiada kemajuan meyakinkan dalam sistem itu. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim menjawab pertanyaan salah seorang peserta program Temu Anwar yang bertanya sama ada kerajaan berhasrat untuk menamatkan monopoli syarikat berkenaan. Touch and Go has been in operations for more than 2 decades. There has not been convincing development or progress in the system. And I think you are right. We will have to reconsider that. Sementara itu, Dato' Sri Anwar Ibrahim menyatakan konsep mandani akan terus memperkasakan rakyat termasuk anak muda. Ia merupakan kerangka membina masyarakat yang menyeluruh kepada semua aspek. Kalau kita rangkul kesemuanya dan perbaiki, islah, reform untuk meningkatkan mutu pendidikan, ditingkatkan kemudahan kesihatan, ditingkatkan pembasmian kemiskinan, dilaksanakan cara lebih berkesan, mendepani beberapa cabaran baru, digitalization, IT juga satu aspek, tapi dirangkul semua. Dan kalau ada satu minat to strive for excellence, maka kita boleh angkat masyarakat ini. Lagu Malaysia Madani diperdengarkan kepada umum buat julung kalinya pada acara dialog anak muda Temu Anwar di Ibu Negara petang tadi. Berdurasi 2 minit, lagu tersebut didengarkan kumpulan Bang Fiz hasil ciptaan komposer Sam Bang Fiz, manakala lirik oleh Pidaus. Tidak mungkin dapat direalisasikan. Dihadiri 8,000 belia, segmen Temu Anwar merupakan kesinambungan program dialog anak muda Anjuran Anwar Ibrahim Club AIC yang telah diperkenalkan sejak 2009. Sementara itu, dalam hantaran di Twitternya, Dato' Sri Anwar mengajak orang ramai menghayati lagu Malaysia Madani agar dapat menyelami setiap nilai dalam gagasan tersebut. Bait lirik mengetengahkan 6 kerangka utama Malaysia Madani, termasuk kemampanan, kesejahteraan, daya cipta, hormat, keyakinan dan ihsan. Di majlis sama, Perdana Menteri turut melancarkan laman web rasmi Malaysia Madani yang boleh diakses di www.malaysiamadani.gov.my. Kita saksikan. 1 konvensyen bersama parti-parti dalam kerajaan perpaduan akan diadakan bagi memastikan gerak langkah dan hala tuju seiring dalam memimpin negara. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim berkata konvensyen itu juga antara lain bertujuan menentukan pemikiran dan dasar yang sama bagi menentukan hala tuju sekaligus memperkukuh kerajaan perpaduan.
Kerajaan perpaduan ni kita teruskan seperti biasa untuk bincang hal-hal kerajaan juga, berbincang pandangan mereka, feedback dan juga hal tuju memantapkan lagi kerja-kerja kerajaan perpaduan untuk menyantuni rakyat dan juga untuk memastikan pelaksanaan program rakyat itu lebih berkesan. Dan mengucapkan setinggi tahniah kepada Presiden UMNO Dato' Sri Zahid dan seluruh barisan pimpinan yang menunjukkan satu kemenangan pasukan yang meyakinkan, dan saya percaya dengan ini akan tambah memperkukuh hubungan dan kekuatan kerajaan perpaduan. Perdana Menteri berkata demikian pada sidang media selepas mengusikan mesyuarat Sekretariat Kerajaan Perpaduan di Menara Dato' On, Pusat Dagang Dunia malam ini. Turut hadir kedua-dua timbalan Perdana Menteri iaitu Dato' Sri Dr. Ahmad Zaid Hamidi yang juga pengerusi Barisan Nasional BN dan Dato' Sri Fadilah Yusof selaku Ketua WIB Gabungan Parti Sarawak GPS. Pemimpin lain termasuk Setiausaha Agong UMNO Dato' Sri Ahmad Maslan, Timbalan Presiden PKR Hafizi Ramli, Setiausaha Agong DAP Anthony Lok, Timbalan Presiden Parti Amanah Negara Amanah Dato' Sri Saluddin Ayub dan Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Satu jawatankuasa perubahan iklim dan pengurusan banjir dicadang ditubuhkan di Johor. Jawatankuasa bakal dianggoti oleh ahli Dewan Negeri Johor daripada semua parti politik termasuk pembangkang. Menteri Besar Dato' On Hafiz Ghazi berkata penubuhannya seiring misi kerajaan negeri mencari langkah lebih efektif menangani isu perubahan iklim. Mengikut pasal 32.8 peraturan-peraturan tetap Dewan Negeri Johor, kerajaan negeri akan mengemukakan satu rundingan penubuhan jawatankuasa perubahan iklim dan pengurusan bencana banjir semasa sidang DUN ini. Dan menjadi harapan saya agar rundingan ini mendapat sokongan sebulat suara daripada semua ahli-ahli yang berhormat yang berada di dalam Dewan ini. Beliau berkata demikian semasa persidangan kedua Dewan Negeri Johor ke-15 di Kota Iskandar, Iskandar Puteri. Sementara itu, lebih 100 juta ringgit anggaran nilai kerugian melibatkan bencana banjir di Sri Medan Batu Pahat, Johor. Adun Sri Medan Dato' Zulkarnain Khamisan berkata, usaha membaik pulih kawasan itu mengambil masa sekurang-kurangnya setahun. Jelasnya bantuan kepada penduduk terjejas perlu disegerakan ekoran hilang mata pencarian akibat bencana itu. Penduduk di Sri Medan bergantung pada hasil pertanian. Kalau kita lihat dengan apa tanaman yang musnah kan, untuk kita bina balik kehidupan itu akan makan masa. Sebab tu kerajaan perlu memikirkan melalui agensi-agensi yang ada seperti Jabatan Pertanian, kan, agensi usahawan. Macam mana nak bantu mereka ni? Lebih 4,000 rumah musnah di Sri Medan akibat banjir sejak 1 Mac lalu. Ia melibatkan 5,670 ketua isi rumah. Sebanyak 50,000 komputer ribas sedang dalam proses penganggihan di sekolah seluruh negara oleh Kementerian Pendidikan bagi tujuan pembelajaran buku teks digital. Penganggihan akan dilaksanakan mengikut peruntukan dan formula yang dibincangkan di peringkat kementerian. Sehingga kini, lebih 70% buku teks digital dihasilkan untuk manfaat pelajar sejak diperkenalkan 2 tahun lalu. Kita bergerak ke arah untuk melaksanakan dasar pendidikan digital dalam proses untuk membawa ke peringkat Jemaah Menteri sekiranya diluluskan nanti. Hala tuju kita ialah ke arah pendidikan bersifat digital supaya anak-anak kita dapat sumber pembelajaran yang lebih menarik, mudah difahami dan pada masa sama memberi impak yang besar. Beliau berkata demikian selepas lawatan hari pertama pembukaan Sekolah Sesi Akademik 2023-2024 bagi Kumpulan A di Kota Baru.
Negeri-negeri yang mampu menawarkan tanah di lokasi strategik secara percuma akan diberi keutamaan untuk pembinaan projek perumahan rakyat PPR. Pendekatan itu diambil untuk memastikan kos pembinaan rumah PPR dapat dioptimum selain mengelak pembaziran. Sebelum ini, 30 hingga 35% daripada jumlah kos keseluruhan pembinaan digunakan untuk pembayaran tanah. Untuk berlaku adil, mana-mana negeri yang kemukakan tawaran yang menarik, maka senang sajalah siapa cepat dia dapat. Negeri-negeri yang tak ada tawaran, maka kita beri keutamaan kepada mereka yang lebih sanggup. Kerana Ketua Pembendaraan Negara dah sarankan, mulai sekarang, semua perbelanjaan is performance-based budget. Tahun ini, KPKT diperuntukkan sebanyak RM387 juta ringgit untuk pembinaan PPR dan RM358 juta ringgit untuk projek rumah mesra rakyat. Selain itu, membelanjakan RM50 juta ringgit bagi menukar lift usang dan daif di PPR seluruh negara. Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 dan Akta Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia 1998 juga perlu dipinda. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazli berkata pindaan membolehkan isu seperti perkauman, agama dan institusi diraja 3R ditangani. Pindaan akan melibatkan sesi libat urus bersama ahli-ahli parlimen sebelum dibawa ke parlimen pada penggal ini atau selewat-lewatnya tahun depan. Ini kerana ada perkara-perkara yang kita kena update, kita kena tambah baik. Kali terakhir, sebenarnya akta, kedua-dua akta ini tidak pernah dipinda sejak tahun 1998. Jadi banyak perkara yang dinyatakan dalam akta kita perlu update lah kiranya, dan mengambil kira keadaan teknologi pada hari ini serta perkembangan teknologi yang telah berubah dengan begitu mendadak sejak tahun 1998. 23 pusat ekonomi digital PEDI baharu akan dibuka di Sarawak tahun ini. Timbalan Menteri Komunikasi dan Digital Teo Ning Ching berkata ini bagi menambah 133 PEDI sedia ada sekaligus menggalak dan meningkatkan tahap jaringan internet dalam kalangan rakyat. Penubuhan pusat berkenaan sebahagian daripada rancangan besar kerajaan untuk mempunyai sekurang-kurangnya satu pusat internet di setiap Dewan Undangan Negeri DUN di seluruh negara. So it is very important for us to make sure that our all the citizens can utilize internet to transform their business life. And e-commerce is indeed one of the matter that you actually you are. It doesn't matter that you are a housewife. It doesn't matter once you have the internet, you can still put your product online and then you can sell it throughout Sarawak and even to Semenanjung. So this is indeed one of the key area we would like to set up more PEDI and use it as a platform to teach people how they can do business online and also how to use internet safely. That is also one of the agenda that we have. Menjadi matlamat kerajaan juga bahawa menjelang 2025, ekonomi digital boleh menyumbang sekurang-kurangnya 25.5% kepada keluaran dalam negara kasar KDNK negara. Beliau ditemui selepas mengadakan lawatan ke Jabatan Penyiaran Sarawak di Kuching. Perlu bangkit dan rapatkan barisan. Demikian gesaan Setiausaha Agong UMNO Dato' Sri Ahmad Maslan kepada semua calon yang bertanding pada pemilihan UMNO 2023 sama ada menang atau kalah sebagai persediaan menghadapi 6 pilihan raya negeri PRN tidak lama lagi. Beliau yang baru memenangi jawatan Ketua UMNO bahagian Pontian mengakui setiap kali ada pertandingan tentu ada pihak yang berkecil hati. Oleh itu, beliau menyuruh semua 22,274 cawangan dari 191 bahagian di seluruh negara agar segera bersatu demi untuk mempertahankan parti. Saya ingin mengesyorkan supaya kepimpinan-kepimpinan terus memantapkan parti masing-masing. Apabila ada perlawanan di bahagian, maka adalah terguris sana, terguris sini. Inilah masa untuk kita merapatkan barisan yang kalah dan yang menang untuk berpadu
supaya kita boleh menghadapi segala cabaran pada masa akan datang. Hilang minat, sukar beri perhatian dalam tugasan harian, suka asingkan diri, mengalami gangguan tidur dan hilang selera makan, juga berkelakuan agresif kepada diri sendiri dan orang di sekeliling. Timbul perasaan hilang harapan dan merasakan diri menjadi beban kepada orang di sekeliling. Sekiranya ada gejala-gejala ini, dapatkanlah nasihat pakar perubatan dalam kadar yang segera agar kita dapat mengelak keadaan yang lebih buruk. Ambil peduli, kita mampu mengubahnya. Masa lagi berita tengah malam. RM24 bilion potensi pelaburan berjaya diraih misi perdagangan dan pelaburan ke Korea Selatan. Menurut Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri, misi yang berlangsung dari 14 hingga 17 Mac itu turut mencatatkan RM4.4 bilion potensi ekspor produk dan perkhidmatan. Misi berkenaan merupakan usaha berterusan dalam menarik pelaburan berkualiti dan meningkatkan penyertaan syarikat tempatan dalam rantaian bekalan global yang bernilai tinggi. Syarikat di negara itu menunjukkan minat yang tinggi terhadap Malaysia yang merupakan pemangkin utama dalam mengembangkan hubungan perdagangan dan pelaburan khususnya dalam bidang teknologi hijau dan mampan. Projek pelaburan baru yang dibincangkan semasa misi berlangsung melibatkan Samsung Engineering, Lotte Fine Chemical, Hyundai, Kowei dan konsortium syarikat Korea. Delegasi Malaysia diketuai Tengku Datuk Sri Zafro Tengku Abdul Aziz yang turut mengadakan pertemuan dengan rakan sejawatannya, Duk Jun Han. Kerajaan negeri Selangor akan meneliti keperluan untuk menaikkan kadar minimum pendapatan isi rumah yang layak menerima skim air percuma 20 meter padu kepada RM6,000. Esko Infrastruktur dan Kemudahan Awam, Insinyur Izham Hashim berkata usaha itu bagi memastikan sasaran 600,000 pendaftaran dalam skim air Darul Ehsan dapat dicapai. Jadi kita buat keputusan tahun lepas kita naikkan pendapatan ke 5,000. Mana 5,000 pun layak lagi untuk jadi dah ada peningkatan sikit tapi masih rendah. Masih di bawah 400,000. Baru sentuh 300. Jadi separuh. Separuh baru dan masih ada lagi yang belum data. Mungkin tak tahulah sebab ni kita buat publicity dah macam-macam dah. Mungkin dia rasa terlalu sikit dalam RM11 satu rumah kan. Mungkin sikit ataupun ada kemungkinan mungkin dia anggap bagi peluang pada orang lain. Izam berkata setakat ini seramai 300,000 rakyat telah memohon insentif terbabit iaitu separuh daripada sasaran yang ditetapkan. Peruntukan tambahan sebanyak RM2 juta diluluskan kepada Jabatan Bomba dan Penyelamat GBPM Negeri Kelantan. Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan Ngah Komin berkata peruntukan tambahan itu bertujuan menaik taraf serta menyelenggara 6 balai bomba di negeri itu. Antara balai terlibat adalah Balai Bomba Kota Baru, Macang, Rantau Panjang, Kuala Krai dan Ibu Pejabat Bomba Kelantan di Tunjung. Saya sekali lagi menambah peruntukan kepada Jabatan Bomba Negeri Kelantan 2 juta peruntukan tambahan diluluskan hari ini untuk menyelenggara serta menaik taraf 6 balai bomba termasuk Balai Bomba Kota Baru, Balai Bomba Macang, Balai Bomba Rantau Panjang, Balai Bomba Kuala Krai juga Ibu Pejabat Bomba Kelantan. Beliau turut mengumumkan kenaikan bayaran insentif menyelam BIM dari RM100 kepada RM200 berkat kuasa 1 Januari lalu. Sebanyak 7 buah kampung siap siaga 221 bakal ditubuhkan di seluruh Pulau Pinang oleh Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Pulau Pinang.
Penubang kampung itu adalah usaha untuk meningkatkan kesiapsiagaan dan persediaan awal penduduk menghadapi sebarang bencana. Pengarah APM Pulau Pinang, Kolonel PA Ishak Muhammad Razzi berkata, pemilihan 7 buah kampung ini adalah berdasarkan risiko bencana yang mungkin berlaku di kawasan berkenaan. Peringkat seterusnya kita akan memberi latihan pertahanan awam kepada penduduk-penduduk kampung tersebut. Kita bukan tumpu kepada MPKK sahaja tetapi kepada seluruh penduduk kampung daripada kecil sampailah dewasa. Itu yang hasrat kita. Ada berapa kampung sega di Pulau Pinang? Yang kita sebenarnya perancangan awal kita hanya nak tubuh satu ataupun dua saja untuk penubuhan kali ini. Tetapi disebabkan permintaan yang banyak daripada YB-YB kawasan dan CM sendiri yang lancarkan di Pulau Pinang, maka kita tubuhkan untuk kali ini 7 buah kampung. Setakat ini, 5 kampung siaga 221 sudah ditubuhkan di Kelantan, Terengganu, Perak serta Sarawak dan di Negeri Pahang. Sebanyak 28 daripada 60 unit Rumah Harapan Rakyat RHR di Negeri Sembilan telah siap dibina dan akan diserahkan segera kepada peserta. Di mana rumah ini telah mendapat kelulusan pada tahun 2021, di mana sebanyak 60 unit telah dibina, 28 telah siap dan bakinya sedang dalam proses penyiapan, dan kita berharap bahawa akan dapat disegerakan siap untuk fasa pertama tahun 2021 ini dapat disegerakan penyerahannya selepas ini, dan kita akan monitor supaya lebih cepat untuk mereka menerima. Pembiayaan seunit rumah pada tahun ini meningkat kepada 85,000 seunit daripada 75,000 seunit berikutan faktor kos bahan pembinaan yang tinggi. Selamat Pagi Malaysia khas akan bersiaran langsung di Pulapol Kuala Lumpur bagi istiadat perbarisan sempena peringatan Hari Polis ke-216 yang akan disahirkan oleh Kebawah Duri Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong pada 20 Mac 2023, Isnin 8 pagi di TV1 dan rtmclick.rtm.gov.my. Perkembangan sukan, pelari muda pinggiran Aidil Alif Hajam mengesahkan statusnya sebagai bintang dalam pembinggiran selepas menjuarai acara 200 meter lelaki di Kejohanan Olahraga All Commerce. Atlet kerajaan Sabah itu menamatkan saingan tersebut dengan catatan 21.58 saat. Dalam acara itu, pinggiran Aidil menewaskan pesaingnya dari Sarawak Elevan Justin di tempat kedua dan pelari Johor Dennis Iktihar Muhammad Roh di tempat ketiga. Dia bagaimanapun tidak berpuas hati dengan catatan yang direkodkannya pada kejohanan pertama musim ini. Itu bukan target saya. Untuk coach saya, masa yang dibagi bukan target lah. Hari ini okey lah, first season kan. Jadi tak apalah, mungkin terus kerja lebih keraslah. Sementara itu, acara lompat tinggi pula diungguli atlet Perak Ngu Jianzin yang mencatat ketinggian 1.71 meter. Dia mengatasi cabaran atlet wilayah persekutuan Yap Sin Yi yang juga memenangi pingat Perak dan Klo Ching Kin Yan dari Pulau Pinang untuk pingat gangsa. Atlet angkat berat Muhammad Anik Kasdan dan atlet bowling padang Nur Ain Nabilah Tarmizi dinobatkan sebagai olahragawan dan olahragawati Universiti Teknologi Malang UiTM 2022 dalam satu majlis malam. Anik Kasdan yang dalam misi melayakkan diri ke Sukan Olimpik 2024 di Paris menyifatkan anugerah yang dimenanginya itu sebagai suntikan semangat untuk meraih lebih banyak kejayaan selepas ini. Jadi satu motivasi yang kuat bagi saya untuk membuat banyak kejayaan pada tahun 2023
dan saya akan berusaha harumkan nama UiTM di besaran dunia. Sasaran saya ialah saya dapat qualify Olimpik. Johanan yang paling dekat bulan 5 di Korea, Jinju, Asian Championship untuk qualify Olimpiknya. Sementara itu, Nur Ain Nabilah turut meluahkan perhagaannya apabila meraih anugerah tersebut buat kali kedua sejak 2019. Atlet berusia 25 tahun itu dalam persiapan melayakkan diri ke kejuaraan bowling padang dunia di Australia Ogos depan. Saya target untuk dipilih dahulu dan kemudian jika ada rezeki untuk main, saya akan buru pingat emas lah, insyaAllah. Bagai kontroversi dalam aksi Liga Super di antara Sabah FC dan Penang FC pada Jumaat lepas dikenakan hukuman pergantungan serta-merta daripada sebarang perlawanan Liga Malaysia 2023. Setiausaha Agong Persatuan Bola Sepak Malaysia FM Nur Azman Rahman berkata pengadil tersebut Zulkarnain Zakaria telah terkilaf dalam menginterpretasi dua situasi pemberian sepakan penalti kepada Sabah pada minit ke-41 dan masa kecederaan. Dalam satu kenyataan, Nur Azman memaklumkan keputusan itu dibuat oleh jawatankuasa penilaian prestasi pengadil FAM yang diketuai Timbalan Presiden Dato' S. Sivasundram selaku pengerusi jawatankuasa pengadil FAM. Jawatankuasa itu bersidang semalam bagi meneliti laporan penilaian pengadil perlawanan tersebut berserta klip rakaman video setiap insiden. Jelasnya FAM memandang serius perkara ini dan memberi peringatan kepada semua pengadil agar sentiasa optimum dalam menjalankan tugas secara lebih holistik. FAM juga tidak teragak-agak untuk mengambil tindakan keras kepada mana-mana pengadil yang menampilkan mutu pengadilan yang tidak memenuhi piawaian ditetapkan. Pada aksi Jumaat lepas, Sabah mencatat kemenangan 5-2 ke atas Penang di Stadium Likas Kota Kinabalu. Zulkarnain menjadi tumpuan apabila menghadapkan 4 sepakan penalti, masing-masing 3 kepada pasukan tuan rumah dan 1 kepada pasukan Penang FC. Ketua jurulatih skuad Harimau Malaya, Kip Anggun, bersedia memberi lebih masa untuk dua pemain naturalisasi baharu, Paulo Josue dan Edric Dos Santos, untuk menyesuaikan diri dengan gaya permainannya. Kip Anggun ketika ini mengendalikan sesi latihan skuad kebangsaan di Padang Seri Gelam, Johor Bahru menjelang dua aksi persahabatan antarabangsa T1 pada minggu depan. Menurut Kip Anggun, Paulo Josue dan Dos Santos telah membuktikan kemampuan dan kualiti mereka dalam saingan Liga sebelum ini. Justru pengendali kelahiran Korea Selatan itu percaya amat penting untuk mereka cepat menyesuaikan diri dengan rentak permainan skuad kebangsaan. As you said, we invite Paulo Josue and Hendrik. We are highly expecting they can help our attacking engine, but we don't know, so we don't want to give too much pressure. We try to help them to adapt the team so that they can explore their potential. Selain dua pemain kelahiran Brazil itu, Kim Panggon turut memanggil 12 muka baharu menyertai latihan pusat skuad kebangsaan. Antaranya penjaga gol Damian Lin, Fayad Zulkifli Amin, Daniel Tin, Feroz Baharudin dan pemain kelahiran Finland Noah Lin yang beraksi untuk kelab divisi teratas negara itu SJK Sinayoki. Skuad Harimau Malaya akan menjalani dua aksi persahabatan antarabangsa menentang Turkmenistan pada 23 Mac dan Hong Kong pada 28 Mac di Stadium Sultan Ibrahim Iskandar Puteri. Berita tengah malam berakhir di sini. Dapatkan perkembangan saiz sepanjang masa melalui portal berita rtm.gov.my. Yang saya di RTM, Salam Malaysia Madani dan semua.